بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهدي به ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين وَمَنْ تَبِعَهُمْ بِسَانٍ ال إِلَىٰ يَوْمِ الدِّينِ أَعُوذُ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اتَّقُوا اللَّهَ حَقَّةُ قَاتِهِ وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ أَمَّا بَعْنَا يَمْبُرْسَهَا Tuan Haji Ahmad Nazri Muhammad Yusuf Selaku Penerbit Rancangan Tafsir Al-Quran Dan seterus Pertamanya, malah kita bersama-sama merafakkan setinggi kesyukuran kehadiran Allah SWT di atas segala nikmat, kurniaan dan rezekinya yang tidak ternilai. Selawat dan salam ke atas Nabi Muhammad SAW ahli keluarga baginda dan para sahabatnya yang tercinta. Tuan-tuan, puan-puan, para pendengar yang dimuliakan bersama saya, Profesor Dr. Muhammad Najib bin Abdul Kadir, Pusat Kajian Al-Quran dan Sunnah Fakulti Pengajian Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Pada hari ini kita akan menyambung kembali rancangan tafsir Al-Quran bagi siri ke-18. Insya Allah pada kali ini kita akan membincangkan mengenai pentafsiran ayat ke-25 surah Yusuf. A'uzu billahi minas rajim. Bismillahirrahmanirrahim. واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم Dan mereka berdua pun berkejaran ke pintu serta perempuan itu mengoyakkan bayu Yusuf dari belakang. Lalu terserempaklah keduanya dengan suami perempuan itu di muka pintu. Tiba-tiba perempuan itu berkata kepada suaminya tidak ada balasan bagi orang yang mahu membuat jahat terhadap istrimu. Melainkan dipenjara dia atau dikenakan azab yang menyeksanya. Muslimi dan Muslimat yang dirahmati Allah. Profesor Dr Muhammad Quraishahab melalui kitabnya Tafsir Al-Misbah menyatakan bahawa kalimah qaddat pada ayat ke-25 surah Yusuf ini ialah diambil daripada perkataan qadda yang bermaksud memotong secara memanjang. Perbuatan mengoyak baju itu berlaku sebelum mereka berlumba iaitu ketika wanita itu merayu dan ditolak oleh Yusuf sambil membelakainya. Pada saat itulah wanita itu memaksa dan menarik bajunya dari belakang. Manakala kalimah Al-Faya pada ayat ke-25 surah Yusuf ini ialah diambil daripada perkataan Al-Fa yang bermaksud pertemuan dalam keadaan khusus tanpa dirancang. Pada umumnya kalimah ini digunakan untuk menggambarkan pertemuan secara tiba-tiba atau yang terjadi tanpa mengetahui asal-usulnya. Syekh Tahir Ibn Ashur yang menghuraikan mengenai ayat wa al sayyidaha yang bermaksud lalu terserempaklah keduanya dengan suami perempuan itu di muka pintu. Ayat ini memberi isyarat yang sangat teliti dari al-Quran mengenai sejarah. Ini kerana kalimah sayyid tidak digunakan oleh orang Arab untuk menunjukkan makna suami. Penggunaan kalimah ini mengisyaratkan bahawa Ketika itu pada umumnya perkahwinan di Mesir terlaksana atas dasar pemilikan suami terhadap isteri. Sidang pendengar yang dimuliakan, Profesor Dr. Tengku Muhammad Hasbi Al-Siddiqi menulis kitabnya Tafsir An-Nur. Mentafsirkan ayat ke-25 surah Yusuf ini dengan menyatakan bahawa dalam ayat ini, Tuhan menjelaskan pujuk rayu isteri Al-Aziz untuk menundukkan Yusuf terhadap permintaannya Lalu dia membuat persediaan bagi melaksanakan niat jahatnya itu. Tetapi Allah Subhanahu taala juga menjelaskan bagaimana Yusuf berusaha menolak kehendak isteri Al-Aziz dengan lari keluar dan kemudian di depan pintu mereka bersama-sama menjumpai Al-Aziz. Setelah mengetahui perbuatannya, diketahui suaminya, isteri Al-Aziz berpura-pura marah dengan menuduh Yusuf yang berbuat jahat kepada dirinya. Manakala Profesor Dr. Haji Abdul Malik bin Abdul Karim Amrullah atau lebih dikenali sebagai Hamka melalui kitabnya Tafsir Al-Azhar ketika mentafsirkan ayat ke-25 surah Yusuf ini menjelaskan bahawa kedua-duanya sama-sama berlari menuju ke pintu. Dapatlah kita bayangkan bahawa waktu itu Yusuf berlari menuju ke pintu kerana hendak segera keluar dari dalam rumah yang setiap pintunya telah ditutup terlebih dahulu oleh perempuan itu. Sebagaimana disebutkan pada ayat ke-23. Dan perempuan itu tidak dapat lagi mengendalikan syahwahnya berlari pula menuju ke pintu hendak mengejar Yusuf supaya tidak membuka pintu dan lari keluar. Kemudian ditariknya ke meja Yusuf dari belakang supaya tidak lari serta dapat memenuhi kehendaknya. Namun Yusuf lari juga sehingga kemejanya terkoyak. Hamka menyatakan bahawa kejadian itu seakan-akan terbayang di hadapan mata kita. Ketika Yusuf berlari menghampiri pintu untuk keluar, perempuan itu mengejarnya lalu menarik kemejanya sehingga terkoyak. Tiba-tiba pintu terbuka dan suaminya masuk. Dia melihat dengan matanya sendiri perkara yang tidak menyenangkan. Tetapi wanita itu sangat pandai menutup perbuatannya agar tidak diketahui oleh suaminya kerana perbuatan itu merupakan satu pengkhianatan yang besar. Tetapi sepantas kilat dia mempunyai muslihat untuk mempertahankan dirinya. Namun seorang raja yang berjawatan tinggi dalam negeri serta mengetahui rahsia manusia pergolakan jiwa wanita baginda tidak mudah terpengaruh dengan kata-kata isterinya. Dia belum mengambil keputusan yang mana satu harus dipersalahkan. Isterinya cantik, Yusuf pun mempunyai rupa. Dia berjiwa besar dan tidak mudah cemburu kerana jika berlaku kekecewaan di istana sebesar itu, keadaan istana pun akan menjadi huru-hara. Maka dia mendengar keluhan isterinya yang jelas menyalahkan Yusuf. Raja terus menunggu jawapan Yusuf. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, demikianlah tafsir bagi ayat ke-25 surah Yusuf menurut pentafsiran oleh para ulama. Ayat ke-25 surah Yusuf ini menjelaskan mengenai situasi tegang apabila Nabi Yusuf AS menghadapi godaan wanita. Isteri Al-Aziz berusaha menggoda dan mendesak Yusuf kepadanya. Namun Yusuf memutuskan untuk lari tetapi isteri Al-Aziz menarik bajunya dari belakang sehingga menyebabkan terkoyak. Dalam keadaan yang tegang itu, Al-Aziz muncul di muka pintu. Dengan serta-merta, isteri Al-Aziz berteriak dan mengatakan bahawa Yusuf cuba memperkosanya dengan kekerasan. Dia meminta kepada suaminya agar Yusuf diberi balasan yang setimpal kerana telah melakukan kejahatan terhadap keluarganya dengan penjara atau seksa yang pedih. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ayat ke-25 surah Yusuf ini memberikan peringatan kepada kita bahawa Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan wanita sebagai salah satu ujian atau fitnah buat kaum lelaki. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menghadirkan ujian atau fitnah kepada manusia untuk menguji siapakah yang paling baik amalannya. Terdapat banyak fitnah di muka bumi ini, antaranya fitnah, kekayaan, kemiskinan, kejayaan, anak peperangan, banjir, gempa bumi, wanita, kematian, kesakitan, kehilangan, kesempitan dan berbagai macam fitnah lainnya. Jika kita melihat situasi masyarakat pada hari ini, khususnya golongan wanita semakin lama semakin berubah sehingga mengenepikan syariat agama yang ditetapkan Kecanggihan teknologi kini yang menyediakan pelbagai platform sosial seperti Facebook, Instagram, TikTok, Twitter, YouTube dan lain-lain membolehkan manusia dengan mudah berkongsi apa sahaja aktiviti serta gambar peribadi sehingga menampakkan perhiasan dan aurah yang seharusnya dipelihara dan ditutup. Bahkan ramai wanita di luar sana mengenakan pakaian yang tidak menutup aurat sehingga menampakkan perhiasan rambut dan bahagian yang sepatutnya ditutup. Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan wanita apabila dilihat akan menimbulkan keinginan syahwah dan kaum lelaki mudah tergoda dengan mereka. Maka fitnah wanita adalah fitnah yang dahsyat kerana pada dirinya terkumpul semua fitnah seperti suaranya, rupa parahnya, pergerakannya dan sebagainya. Ini dikuatkan lagi oleh firman Allah Subhanahu wa taala melalui ayat 14 surah Ali Imran. A'udzu billahi shaitanir rajim. Zuyyina lin-nasi hubbush shahawati minan nisa'i wal banin. Wal banin wal qanatiril muqantarati minaz zahabi wal fiddati wal khailil musawma. Wal khailil musawwamati wal an'ami wal harth. Zalik mata'ul hayatid dunia, wallahu indahu husnul ma'ab dihiaskan dan dijadikan indah kepada manusia kesukaan kepada benda-benda yang diingini nafsu iaitu perempuan anak pinak harta benda yang banyak bertimbun-timbun dari emas dan perak kuda peliharaan yang bertanda lagi terlatih dan binatang ternak serta kebun tanaman Semuanya itu ialah kesenangan hidup di dunia. Dan ingatlah pada sisi Allah ada tempat kembali yang sebaik-baiknya iaitu syurga. Berdasarkan ayat ini Syekh Abdul Rahman bin Nasir As-Sa'di melalui karyanya Tafsir As-Sa'di menyatakan bahawa perkara yang disebutkan di dalam ayat ini adalah syahwah dunia terbesar. Perkara yang lainnya hanyalah turutan atau ikutan dari syahwat tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda ma taraktu ba'di fitnatan adarra 'ala ar-rijali min an-nisa daripada Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda aku tidak meninggalkan satu fitnah yang lebih membahayakan para lelaki selain fitnah wanita hadis riwayat Imam Bukhari berdasarkan hadis ini Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani melalui kitabnya Fathul Bari mengatakan bahawa wanita adalah godaan terbesar bagi para lelaki dibandingkan yang lainnya. Selain itu Ibn Al Qayyim menulis kitabnya Ad-Dawa menyatakan bahawa kecenderungan lelaki terhadap wanita seperti keperluan seseorang kepada air ketika haus, keperluan seseorang kepada makanan ketika lapar. Malah kebanyakan orang mampu bersabar ketika lapar dan dahaga tetapi tidak boleh bersabar dengan wanita. Kecenderungan terhadap wanita seperti ini tidak menjadi masalah apabila ia halal, malah ia terpuji. Sebagaimana disebutkan oleh Imam Ahmad dalam kitab Az-Zuh dari hadis Yusuf bin Atiyah al-Shafar. Dari Sabit al-Banani dari Anas dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam baginda bersabda tentang dunia yang aku sukai adalah wanita dan wangian. Aku boleh bersabar dengan makan dan minum tetapi aku tidak boleh bersabar dengan wanita. Di samping itu Rasulullah SAW berpesan kepada kaum lelaki supaya berhati-hati atau menjauhkan diri daripada melihat wanita yang bukan mahramnya, berdua-duaan dengannya, bercampur bau dengan mereka dan seumpamanya. Hal ini diteguhkan lagi oleh hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Fattakud dunya wattakun nisa fa inna awwalata" wa inna awwala fitnati bani Israel kanat fin nisa. Berhati-hatilah dengan dunia dan berhati-hatilah dengan fitnah wanita. Sesungguhnya fitnah terawal yang berlaku pada golongan Bani Israel adalah pada wanita. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sila pendengar yang dirahmati Allah antara pengajaran yang boleh kita ambil daripada tafsir ayat ke-25 surah Yusuf ialah Umat Islam hendaklah tetap teguh mempertahankan maruah diri serta sentiasa meningkatkan keimanan dan ketakwaan kerana dengan benteng iman dan takwa inilah dapat menyelamatkan manusia menghadapi pelbagai fitnah dan ujian dunia termasuklah wanita. Setiap orang Islam yang mengaku beriman kepada Allah Subhanahu Taala hendaklah berusaha menghindarkan diri dari melakukan maksiat serta meminta doa agar diberi kekuatan untuk melaksanakan ketaatan kepadanya. Hanya dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala kita dapat diselamatkan daripada maksiat. Tuan-tuan, puan-puan para pendengar yang dimuliakan, sekian sahaja rancangan tafsir Al-Quran pada hari ini. Semoga kita semua mendapat manfaat daripada perbincangan ilmu ini. Insya-Allah mudah-mudahan kita akan bertemu lagi pada siri rancangan tafsir Al-Quran yang akan datang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.